أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي برحمتك يا أرحم الراحمين. قال الله تعالى في كتابه العزيز: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. عن معاوية بن أبي سفيان رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من يريد الله به خيرا يفقه في الدين. رواه البخاري ومسلم. أما بعد، فيا أيها المسلمين والمسلمات، أوصي نفسي وإياكم بتقوى الله فقد فاز المتقون. Alhamdulillah, mudah-mudahan kita dapat meningkatkan lagi kesyukuran kepada Allah Subhanahu wa taala kerana pada malam ini Allah masih lagi memilih kita untuk mendengar nasihat-nasihat dan amaran-amaran daripada Al-Quran, kalam Allah yang maha mulia dan maha agung. Mudah-mudahan ayat-ayat Al-Quran yang kita dengar pada malam ini kita dapat amalkan mana-mana yang diperintahkan Allah dan kita dapat tinggalkan mana-mana yang dilarang oleh Allah, dan mudah-mudahan Allah menilai kita sebagai hamba-Nya yang saleh dan salihah di sisinya pada hari akhirat nanti, insya-Allah. Muslimin muslimat rahimakumullah, kita sambung kembali perbahasan tafsir Al-Quran bagi surah Al-Mutaffifin. Surah Al-Mutaffifin yang bermaksud orang-orang yang curang. Dan pada malam ini kita masuk pada ayat yang ke-29 dan ayat yang ke-36. Fasa ayat yang terakhir di dalam surah ini yang berada pada bawah tajuk besarnya ejekan orang-orang yang berdosa terhadap orang-orang mukmin di dunia dan balasan terhadapnya di akhirat nanti. Tajuk besarnya ialah ejekan orang-orang yang berdosa terhadap orang-orang yang beriman di dunia dan balasan terhadap mereka di hari akhirat nanti. Kita akan bacakan ayat ini. Saya akan bacakan beberapa ayat dahulu dan muslimin muslimat mengikuti bacaan saya, selepas bacaan saya. Saya bacakan dulu dan selepas bacaan saya tolong ikut perlahan-lahan. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Saya akan bacakan potongan pendek-pendek. Bismillahirrahmanirrahim.
innal ladzina ajramu kanu minal ladzina amanu yadhhakun wa idza marru bihim yataghamazun wa idza qalabu ila ahlihim ila ahlihim qalabu fakihin. Baik, kita bacakan 3 ayat dulu. Jadi ayat yang ke-29, 30 dan 31 saya bacakan sekali lagi. Innal ladzina ajramu kanu minal ladzina amanu yadhhakun wa idza marru bihim yataghamazun wa idza qalabu ila ahlihim qalabu fakihin. Pada ayat 29 Allah Subhanahu wa taala berfirman, innal ladzina ajramu, sesungguhnya orang-orang yang berdosa. Pada ayat yang sebelum tu Allah telah menceritakan berkenaan dengan sikap orang yang berdosa kan. Apa yang Allah berikan kepada orang yang berdosa dan apa yang Allah berikan kepada orang-orang yang beriman. Kemudian pada ayat ke-29 ni Allah sambung lagi, kata Allah Subhanahu wa taala, sesungguhnya orang-orang yang berdosa kanu minal ladzina amanu yadhhakun, adalah mereka yang dahulu mentertawakan orang yang beriman. Baik, pada ayat yang ke-29 ini Allah Subhanahu wa taala nak menceritakan kepada kita bahawa setelah Allah Subhanahu wa taala menyebutkan balasan orang-orang yang berdosa dan balasan orang-orang yang beriman, serta menerangkan perbezaan besar antara keduanya pada ayat yang sebelumlah, daripada ayat yang ke-18 sehingga ayat yang ke-28. Sebelum itu Allah menceritakan tentang bagaimana orang-orang yang berdosa dan orang-orang yang beriman dikurniakan Allah dengan balasan. Kemudian Allah sambung lagi, Allah akan menyatakan bahawa betapa besarnya perbezaan di antara orang yang beriman dengan orang-orang yang tidak beriman. Maka Allah memberitahukan bahawa orang-orang yang berdosa itu adalah mereka yang dahulunya di dunia mentertawakan orang-orang mukmin, mentertawakan orang-orang yang beriman dan mengolok-olokkan mereka. Macam-macam caralah mereka memperolokkan orang yang beriman ni. Mereka kata ada pula Tuhan tu satu, elok-elok Tuhan yang kami sembah ni ramai ada di Kaabah ni, tiba-tiba kamu Muhammad nak jadikan Tuhan tu sebagai sembahan yang satu. Ini semua mengarut belaka kan. Kemudian mereka menuduh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sebagai pemecah belah masyarakat. Nabi Muhammad tidak mengikuti jalan-jalan nenek moyang mereka yang terdahulu yang sesat kan. Mereka tuduh macam-macam lah.
Mereka tuduh Nabi Muhammad tu gila kuasa. Mereka mengherdik, menghina, memaki, menghamun kepada orang-orang yang beriman dengan ayat-ayat, bahkan dengan mimik muka. Sebagaimana Allah sebutkan pada ayat ini, bahkan ketika orang-orang yang beriman lalu di hadapan mereka, yakni orang yang berdosa ini, maka mereka mengedipkan matanya sambil menghinanya. Maksudnya dia buat muka kan, buat muka. Kita tahu orang yang buat muka ni macam mana kan, kalau dia tak suka pada seseorang. Jadi orang kafir ni bila dia tak suka kepada orang beriman ni, bila orang beriman lalu depan mereka ni, mereka akan buat muka. Tu kan dia tunjuk lebih kurang macam tu kan, dengan mata-mata dia kan. Itulah tu yang masuk syurga tu nanti. Kita semua masuk neraka, dia masuk syurga. Begitulah lebih kurang kan. Dia je lah yang betul, kita semua tak betul. Perangai tu sampai sekarang memang ada lah, betul tak muslimin muslimat rahimakumullah kan. Perangai sebegitu sampai sekarang memang ada. Bila kita menceritakan kebenaran daripada Al-Quran dan hadis-hadis Nabi SAW, akan ada sekelompok daripada kalangan orang kafir dan juga sekelompok daripada kalangan orang-orang yang beriman tetapi banyak melakukan dosa dan tak nak ikut Al-Quran dan hadis Nabi SAW. Mereka akan buat muka. Mereka akan keluar ayat-ayat macam tadi tu. Ya, kau je lah ahli syurga, kau je lah yang pandai Al-Qurannya, kau je lah yang faham Al-Qurannya kan, kau je lah yang ikut Islamnya, orang lain semua tak ikut. Begitulah dia sampai sekarang. Herdikan begitu, kata-kata sinis sebegitu, kita masih lagi menghadapinya. Dan bahkan Nabi Muhammad SAW dulu pun dah, dan para sahabat baginda radhiyallahu anhum ajmain pun sudah pun merasainya. Dan tujuan mereka buat muka tu untuk memperolok-olokkan orang yang beriman kan, untuk memperolok-olokkan yang orang-orang yang beriman. Sebagaimana firman Allah pada ayat yang ke-30 itu, wa idza marru bihim yataghamazun. Dan apabila mereka, yakni orang-orang yang beriman melintas di hadapan mereka, mereka saling mengedip-ngedipkan matanya, buat muka lah, macam saya sebut tadi. Kemudian pada ayat yang ke-31, wa idzan qalabu ila ahlihim qalabu fakihin. Dan apabila kembali kepada kaumnya, mereka kembali dengan gembira, dengan riang dan ria. Bila jumpa orang beriman, mereka herdik, mereka tohmah, mereka caci maki, mereka maki hamun kan. Mereka buat pelbagai perkara, bahkan bukan setakat dengan perkataan, dengan mimik mukanya yang tidak puas hati, kemudian dengan bahasa badan, body language kan, dengan bahasa badan tu nak menunjukkan orang Islam ini ataupun orang beriman ni sebagai orang yang hina di sisi mereka. Namun bila mereka kembali kepada kaum mereka, mereka kembali dalam keadaan riang dan gembira. Seronok mereka dengan kejahatan mereka tu, bahkan dengan kejahatan kaum mereka tu, mereka rasa seronok menghina orang-orang yang beriman kepada Allah Subhanahu wa taala. Kemudian pada ayat yang ke-32, 33, 34, 35 dan 36, saya bacakan, muslimin muslimat ikut. Wa idza ra'awhum qalu inna haula. Kalau kita nak ajar anak-anak kita baca Al-Quran, kita boleh sebut haulai, matikan di situ kan. Boleh, kalau dalam teknik pembelajaran kita boleh ajar begitu. La dhallun. Wa ma ursilu alaihim hafidun.
فاليوم الذين آمنوا من الكفار يضحكون على الأرائك ينظرون هل ثوب الكفار ما كانوا يفعلون. Habis ayat tu ayat 32, 33, 34, 35 dan 36. Jadi intisari ayat yang saya bacakan tadi sebelum itu 29, 30 dan 31 sebelum saya sambung ayat yang ke-32 itu. Jadi Allah Subhanahu wa taala menunjukkan kepada kita sikap dan sifat orang-orang yang berdosa, yang sombong kepada Allah ketika hidup atas muka bumi ini, iaitu mereka bersikap mentertawakan, bahkan menunjukkan perasaan tidak puas hati dengan mimik muka dan anggota badan mereka kepada orang-orang yang beriman. Apa niatnya? Nak bagi sakit hati. Yang itulah niatnya kan. Niatnya nak bagi orang-orang beriman tu motivasinya jatuh, untuk bagi orang, untuk jadikan kononnya orang beriman tu nanti benci kepada Nabi Muhammad, benci kepada Allah, dan kembali kufur sebagaimana mereka kufur, kembali melakukan dosa sebagaimana mereka melakukan dosa. Itulah tujuan dia tu kan. Namun kerana orang-orang yang beriman ini dia yakin kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan dia yakin kepada ajaran baginda terhadap kebesaran dan keagungan Allah, maka orang-orang yang beriman ini tidak membalasnya di muka bumi. Memang kita pun dilarang sebenarnya membalas kan. Kalau orang ejek kita, orang maki hamun kita, kita dilarang membalas sebenarnya, walaupun kita mampu membalasnya kan. Kita dilarang membalas. Bahkan yang lepas kita dah bincangkan bagaimana Allah sebutkan di dalam Al-Quran, ada ayat yang menerangkan bahawa memberikan kemaafan dan membalas keburukan dengan kebaikan itu adalah tingkatan iman yang paling tinggi sekali. Dan membalas keburukan dengan kebaikan itu adalah tingkatan iman yang paling tinggi sekali. Jadi orang yang beriman, mereka tak akan membalas. Walaupun orang kafir merdik mereka, kan buat mimik muka tak puas hati, memperlekeh dan sebagainya. Sudahlah memperlekehkan orang beriman. Bila baik balik kepada kaum mereka yang sama kufur dan buat dosa macam mereka, mereka bergembira pula dengan perbuatan tu. Mereka cerita, saling menceritakan, tadi aku nampak orang beriman dari aku, aku buat muka, aku perli, aku herdik, sama macam tu sekali. Mereka gembira dan berbangga. Lalu Allah Subhanahu wa taala memberikan berita kepada kita pada ayat yang ke-32. Wa idza ra'awhum qalu inna haula ila dhallun. Dan apabila mereka melihat orang-orang mukmin, tambah lagi kan, tadi buat memek muka, tak puas hati, herdik, macam-macam lagi, caci maki, fitnah dan sebagainya pada orang beriman, mereka tambah lagi. Dan apabila mereka melihat orang-orang mukmin, orang-orang yang beriman, orang-orang yang berdosa ini, mereka mengatakan, apa yang mereka katakan? Sesungguhnya mereka benar-benar orang-orang yang sesat. Dia kata pada orang beriman tu orang yang sesat. Kita tak heran pun
Sebab ketika Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, macam yang saya sebut pada permulaan tadi, ketika Nabi sallallahu alaihi wasallam menyampaikan Islam ni kepada masyarakatnya kaum musyrikin Quraisy, maka di antara mereka pemuka-pemuka VIP daripada kalangan pemimpin Quraisy, dia kata apa dalam Al-Quran? Kan? Dikata kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam, apakah kamu aja'alal ahilata ilahan wahida, apakah kamu nak menjadikan sembahan kami yang banyak-banyak ni wahai Muhammad sebagai sembahan yang satu? Kan? Dia petikaikan Nabi, dia kata, wahai Muhammad, kau nak jadikan sembahan kami yang banyak-banyak ni sebagai sembahan yang satu? Inna hadza la syai'un ujab. Itu yang orang kafir cakap. Mereka kata apa kepada Nabi? Sesungguhnya seruan kamu ni adalah sesuatu yang ajaib lah, kan? Yang tak dapat diterima akal bagi dia. Sedangkan keesaan Allah tu lah yang sepatutnya diterima akal, betul tak? Tapi bagi mereka keesaan Allah yang satu itu tak boleh diterima akal. Tuhan yang banyak ni diterima akal. Mesti kena ada Tuhan air, Tuhan angin, Tuhan api, Tuhan tanah, Tuhan yang jaga udara, Tuhan yang jaga langit, Tuhan yang jaga bumi, macam-macam Tuhan. Itu bagi orang kafir. Jadi herdikan mereka itu menjadikan mereka menganggap orang-orang yang beriman ni sebagai golongan yang sesat. Bila jumpa dengan orang beriman, mereka kata apa? Kamu semua ni adalah golongan orang-orang yang sesat. Sama lah zaman sekarang pun, betul tak? Sebahagian daripada tarikat-tarikat yang sesat, kalau kita tak ikut dia pula kata kita sesat lah, betul tak? Memang begitu lah. Kalau kita tak masuk dalam kelompok mereka, kita ni orang yang tak faham agama, kita ni orang yang tidak dicintai Allah. Siapa yang tak masuk kelompok kami, Allah tak bagi hidayah. Sedangkan kita ni memang Islam sama dengan dia lah kalau ikutkan, kan? Tapi bagi dia tidak begitu. Sebab bagi dia orang yang di luar daripada kelompok mereka adalah kelompok yang sesat, yang disesatkan oleh Allah Subhanahu wa taala, ataupun yang sesat pada pandangan mereka. Na'udzubillah min dzalik. Muslimin muslimat rahimakumullah. Sebab itu Allah Subhanahu wa taala melarang sama sekali untuk kita mengkafirkan sesama Islam, kan? Man kafara mu'minan faqad kafar. Barang siapa yang mengkafirkan orang-orang yang beriman, maka kekafiran itu kembali kepada orang yang mengatakan. Na'udzubillahi min dzalik. Wajib dia bertaubat kepada Allah Subhanahu wa taala, dan wajib dia minta maaf kepada orang yang difitnah sebagai orang yang kafir itu. Na'udzubillahi min dzalik. Dia sama perangai macam orang kafir ni, kan? Dia kafir, dia banyak buat dosa, tapi bila jumpa orang beriman, dia kata kamu semua ni sesat ni, ikut Muhammad ni semua sesat belaka ni, kamu ikut Al-Quran ni semua sesat belaka. Dia pula kata kita sesat. Na'udzubillahi min dzalik. Kemudian Allah Subhanahu wa taala memberikan penegasan pada ayat yang ke-33. Allah kata apa? Wa ma ursilu alaihim hafizin. Allah kata padahal orang-orang yang berdosa itu, mereka tidak diutus sebagai penjaga orang-orang mukmin dan perbuatannya. Allah bagi ayat penegasan. Allah kata apa? Orang-orang yang berdosa tu, yang kafir tu, mereka tidak pernah pun Allah utuskan sebagai penjaga kepada orang-orang yang beriman dan apa-apa yang dilakukan oleh orang-orang yang beriman. Tak ada kena-mengena pun. Lakum dinukum waliyadin, kan? Bagi kamu agama kamu, bagi kami agama kami. Jangan masuk campur dalam urusan agama kami, sebagaimana kami tak pernah masuk campur dalam urusan agama kamu, kan? Kami cuma menceritakan kepada masyarakat kami kerosakan dan kebejatan yang dibawakan oleh agama kamu, yang telah diubah oleh pendeta-pendeta kamu, yang telah diubah oleh paderi-paderi kamu, yang dia telah diubah oleh sami-sami kamu. Kami cuma menyatakan kebenaran itu kepada orang yang nak mendengar dia, dan mereka yang nak kembali kepada fitrah Islam. Kami tak pernah kacau agama kamu, kami tak pernah masuk dalam agama kamu kemudian kami buat sukatan pelajaran untuk kamu. Tak pernah. Betul tak? Tiba-tiba kau masuk pula campur tangan dalam urusan agama kami, nak tentukan pula apa yang kami perlu belajar dalam agama kami, ya.
Betul tak? Muslimin muslimat rahimakumullah, kan? Nak tentu pula hadis mana yang kita boleh belajar, hadis mana yang tak boleh belajar. Kau pula menentukan ini hadis ni kalau umat Islam belajar dia akan jadi pengganas. Sejak bila pula umat Islam yang berilmu, yang mempelajari Al-Quran dan hadis dengan cara yang betul menjadi pengganas? Yang kita tahu, yang tak belajar, yang ikut buta tuli itu yang jadi pengganas. Muslimin muslimat rahimakumullah. Kalau umat Islam seluruh dunia ni pengganas, dah lama lah dunia ni kucak-kacir, betul tak? Kalau umat Islam di bumi Malaysia ni pengganas, tak ada orang kafir yang boleh tidur lena pada malam ini, tak ada. Tapi hakikatnya ramai orang kafir bukan setakat boleh tidur lena, kau boleh pergi minum arak lagi dengan penuh bahagia dan tanpa gangguan daripada orang yang beriman. Walaupun kau minum arak tu di tanah kami, di kawasan kami, yang kalau Allah turunkan bala, kau buat maksiat di situ dengan pelacuran dan sebagainya, kalau Allah turunkan bala, kami yang duduk dalam masjid Setia Alam ni pun kena juga, bukan tak kena. Tapi sampai macam tu sekali kami tak ganggu kamu pun, kamu nak mengganggu kami. Allah dah sebut lama di dalam Al-Quran dan hadis-hadis Nabi SAW. Kita wajib tegas dalam bab ni. Mempertahankan maruah agama itu adalah satu kewajiban. Tak kira lah siapa pun kita, ustaz ke, bukan ustaz, cikgu ke, pengarah ke, pensyarah ke, tak kira lah. Bahkan kalau dia pencacai tua angkat najis pun dia wajib menjaga agama dia. Betul tak muslimin muslimat rahimakumullah? Kan? Pekerjaan itu hanya hina di mata manusia, tetapi pekerjaan itu yang halal sangat mulia di sisi Allah Subhanahu wa taala. Walaupun kerja kau angkat najis, manusia pandang hina, angkat benda yang busuk, tapi di sisi Allah insya-Allah pahala kau besar sebab kau membantu kebersihan orang lain. Betul tak muslimin muslimat rahimakumullah? Macam orang cuci tandas lah, kan? Kadang-kadang tok siak kita kena cuci tandas, besarnya pahala tok siak kita, betul? Ada orang kita ni dia masuk tandas, mengepam pun tak pandai, membuangnya pandai. Kadang-kadang membuangnya pandai, berselerak. Kan mangkuk tu cantik dah, berselerak dia punya najis merata-rata. Kita pun heran kadang-kadang, kan? Ini muslimin muslimat rahimakumullah. Kita tak petikaikanlah kalau budak-budak pun kalau diajar dengan baik di rumah oleh ibu bapa dia pasti dapat membuang dengan baik. Betul tak muslimin muslimat rahimakumullah? Sebab kalau anak-anak kecil, kita yang akan jaga mereka ketika mereka berada dalam tandas. Baik, azan tu tuan-tuan. Kemudian saya sambung sikit lagi. Perbanyakkan doa ketika azan.
لا إله إلا الله اللهم صل على محمد وعلى آل محمد اللهم رب هذه الدعوة التامة والصلاة القائمة محمدا الوسيلة والفضل وبعثه مقام محمود الذي وعده من حلال وحرام صلى Muslimin muslimat rahimakumullah. Jadi di dalam surah Al-Mutaffifin ayat 29 hingga 33 ialah Allah menceritakan kepada kita sikap orang-orang yang berdosa, sikap orang-orang yang kafir kepada Allah Subhanahu wa taala. Kemudian Allah bagi berita gembira kepada kita orang yang beriman pada ayat yang ke-34, 35 dan 36. Pengakhiran bagi surah Al-Mutaffifin ini iaitu فَالْيَوْمَ الَّذِينَ آمَنُوا مِنَ الْكُفَّارِ يَضْحَكُونَ. Maka pada hari ini orang-orang yang beriman mentertawakan orang-orang kafir. Pada hari ini, nanti ada terjemah tafsir sikit bawah tu, alal araiki yanzurun. Mereka duduk di atas tilam-tilam ataupun lapisan-lapisan tilam sambil melepaskan pandangan. Orang beriman duduk di atas tilam-tilam ataupun lapis-lapis tilam sambil melepaskan pandangan kita ni kepada nikmat-nikmat Allah yang terbentang di hadapan mata. Hasil daripada kesabaran ketika kita dicemuh di muka bumi dulu, masa di dunia dulu. Kemudian hal thuwibal kuffaru ma kanu yaf'alun. Bukankah orang-orang kafir telah mendapat balasan hukuman terhadap apa yang telah mereka kerjakan? Muslimin muslimat rahimakumullah, yakni bukankah mereka, yakni orang-orang kafir telah diberikan balasan sesuai dengan apa yang mereka kerjakan? Dulu mereka ketawakan orang beriman kerana beriman kepada Allah. Sekarang orang beriman pula ketawa kepada mereka di saat orang beriman masuk ke dalam syurga dan orang-orang yang berdosa dan kafir ini masuk ke dalam neraka. Waktu tu kita pula yang ketawa. Waktu tu dibenarkan ketawa lah. Tak ada, jangan risau lah. Sekarang di dunia ni kita tak boleh nak ketawa ke dia lagi kan. Di akhirat nanti Allah benarkan kita ketawa. Oleh kerana mereka, yakni orang-orang kafir, mentertawakan orang-orang mukmin di dunia serta menuduh orang-orang mukmin sebagai golongan yang sesat, maka orang-orang mukmin akan mentertawakan mereka di akhirat dan akan melihat mereka di dalam azab dan siksaan akibat kesesatan mereka. Mereka benar-benar telah dibalas sesuai yang mereka kerjakan sebagai keadilan Allah dan kebijaksanaannya, dan Allah Maha mengetahui lagi Maha bijaksana. Jadi surah Al-Mutaffifin ini secara kesimpulannya adalah satu surah yang memberikan kita satu motivasi yang sangat kuat dan hebat. Apa motivasinya? Iman yang kita jana, iman yang kita jaga sekarang sesungguhnya sangat-sangat berharga pada hari akhirat nanti. Benda mudah jaga iman ni, betul tak? Paling utama jangan syirik. Paling utama jangan syirik. Buat dosa, tersilap dan sebagainya itu normal lah sebagai manusia, betul tak? Kita perbanyakkan dengan istighfar, dan kita istighfar selalu. Nak solat nanti tuan-tuan muslimin muslimat istighfar, habis solat pun astagfirullah juga, sentiasa istighfar. Dan bahkan solat itu sendiri adalah penghapusan kepada dosa-dosa. Solat wajib, solat sunat, terutama solat wajib itulah. Jadi itulah satu motivasi. Jadi surah Al-Mutaffifin ini adalah satu motivasi yang sangat kukuh dan kuat kepada kita untuk kita jaga iman kita ini. Jangan biarkan ia hilang daripada dada kita dan jiwa kita. Berpegang kukuhlah dan teguhlah dengan iman ini sehinggalah ketitisan darah dan air mata yang terakhir kita. Kerana nanti kita akan merasakan keindahan dan keseronokannya sebagaimana pada ayat yang ke-35 tadi. Allah akan berikan kita kerehatan dengan kita dapat duduk berehat di atas tilam-tilam yang empuk di dalam syurga, tilam-tilam, lapisan-lapisan tilam di dalam syurga. Kemudian pada masa yang sama mata kita akan memandang ke arah nikmat-nikmat Allah yang seluas mata
mandang. 7 petala langit, 7 petala bumi, kan? Sebab kan kita akan dapat syurga yang seluas langit dan bumi. Muslimin muslimat rahimakumullah. Mudah-mudahan sedikit berita gembira, kabar gembira daripada surah Al-Mutaffifin ini menjadikan kita golongan yang sentiasa istiqamah atas agama ini, tidak akan berpaling sampai bila-bila. Biarlah apa pun yang melanda, biarlah kelaparan, wabak, penyakit melanda, krisis dunia yang berlaku, tak kira lah macam mana pun, datanglah dajjal hebat macam mana pun, bawa apa pun kepada kita, mudah-mudahan Allah menguatkan kita untuk mempertahankan keimanan ini insya-Allah, dan mudah-mudahan Allah mengganjarkan kita dengan syurga firdausnya. Mudah-mudahan mendapat kebaikan dan kebajikan. Cukup setakat itu yang baik datang daripada Allah. Mudah-mudahan Allah sentiasa melorongkan dan memimpin kita ke arah kebaikannya. Bismillahirrahmanirrahim. Fafahamnaha Sulaiman wa kullan ataina hukma wa ilma wa sakharna ma'a Dawud al-jibal yusabbihna wat-tayr wa kunna fa'ilin walhamdulillahi rabbil alamin. Kafaratul majlis. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya.